Kata Nabi Ibrahim, ditanya, kamu ke buat yang menghancurkan berhala-berhala ini? Nabi Ibrahim kata, coba tanya kepada yang besar tu. Namrud berkata, macam mana aku nak bertanya kepada berhala yang tak boleh bercakap? Nabi Ibrahim kata pula, kenapa pula kamu sembah Tuhan yang tak boleh bercakap, yang tak boleh bagi tahu kepada kamu Tuhan kamu, tak boleh bagi tahu siapa yang buat. Dia sendiri tak boleh nak dapat nak mengelak Tuhan-Tuhannya itu. Tuhan yang dihancurkan kepalanya itu, yang dianggap sebagai Tuhan, tak dapat nak mengelak daripada perbuatan Nabi Ibrahim. Tuhan yang besar pun juga tak dapat nak menjaga Tuhan-Tuhan berhala-berhala yang lain tu. Banyak itu berhala-berhala. Macam mana nak jaga kamu? Tuhannya tak dijaga. Jadi dalam hal ini Allah ingin menyentuh keyakinan mereka kaum musyrikin yang mendakwa berhala sebagai Tuhan. Mereka tak boleh nak datangkan manfaat kepada kamu, termasuk kepada diri mereka sendiri. Macam mana kamu nak sembah? Di mana letak logik nak sembah kepada makhluk yang tak boleh menolak mudarat daripada dirinya sendiri? Logiknya itu di mana? Sementara kita kepada Tuhan tu nak berlindung, nak memohon perlindungan, penjagaan, pemeliharaan, nak minta kebaikan, sementara dirinya tak boleh nak menolak kemudaratan yang boleh menimpa kepada diri mereka sendiri. Ini menyentuh kepada akal fikiran mereka. Oleh karena itu, baginda Rasulullah bila mana menyentuh kepada kaum musyrikin tentang sembahan mereka, kenapa kamu sembah kepada makhluk yang tidak dapat mendatangkan manfaat ataupun mendatangkan mudarat kepada dirinya sendiri? Ulaika alladzina yad'una yabtaguna ila rabbihim al-wasilata ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna 'adzabah inna 'adzaba rabbika kana mahdhura. Ayat yang ke-57. Orang-orang yang mereka sembah mencari wasilah jalan kepada Tuhannya, yakni mereka menyembah kepada berhala-berhala itu, mana yang lebih dekat kepada Allah dan mengharapkan rahmat Allah dan takut akan azabnya, sesungguhnya azab Tuhan kamu amat ditakuti. yakni Tuhan-Tuhan yang disembah pun tidak boleh berbuat apa-apa, tak meminta rahmat, pun tak menolak mudarat, dia makhluk tak bernyawa. Macam mana boleh kamu sembah? Ayat ini adalah menyentuh tentang masalah sebutan al-wasilah. Ulaika alladzina, mereka adalah orang-orang yang menyembah kepada makhluk-makhluk berhala itu demi untuk meraih dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Siapakah di antara makhluk-makhluk itu yang lebih dekat kepada Allah, memohon rahmat Allah ataupun takut kepada Allah? Makhluk itu tak bercakap, makhluk itu tak bernyawa. Lalu kalau begitu, apa arti al-wasilah? Ada sebutan al-wasilah. Al-wasilah artinya adalah al-qurbah, amalan yang boleh mendekatkan seseorang kepada Allah. Bolehkah kita beramal satu amalan atau mengambil wasilah untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala? Dalam ayat ini Allah mengancam kepada mereka, orang-orang yang menjadikan berhala wasilah untuk mendekatkan diri kepada Allah. Tapi dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtaghu ilaihi alwasilah. Wahai orang-orang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dan dekatkan diri kamu kepada Allah melalui al-wasilah, yakni perantara yang mendekatkan kamu kepada Allah. Jadi yang mana satu yang betul? Dalam ayat ini Allah mengecam kepada orang yang menjadikan berhala-berhala itu wasilah kepada Allah. Dalam ayat yang lain Allah menyuruh supaya kita menjadikan al-wasilah, ibtaghu ilaihil wasilah, carilah wasilah kamu mendekatkan diri kamu kepada Allah melalui al-wasilah. Al-wasilah itu perantara yang boleh mendekatkan kita kepada Allah. Bila mana perantara itu adalah maksudnya adalah makhluk yang diyakini mengandungi unsur ketuhanan yang boleh mendekatkan kita kepada Allah, ini adalah syirik.
menjadikan makhluk perantara kepada Allah dengan meyakini makhluk itu mempunyai kemampuan mendatangkan manfaat ataupun menolak mudarat. Dalam hal ini orang itu menyekutukan Allah. Kaum musyrikin menyembah berhala, meyakini berhala itu boleh mendatangkan manfaat dan menolak mudarat bersama dengan Allah, maka mereka dikatakan musyrik. Tetapi bila mana seseorang beriman mencari wasilah, sebab, dengan sebab itu dapat mendekatkan dirinya kepada Allah tanpa meyakini kepada sebab itu mempunyai dengan zatnya manfaat ataupun menolak mudarat, maka perkara ini adalah perkara yang dibenarkan, bahkan dimasyru'kan di dalam syariat al-Islam. Contohnya dalam Sahih Al-Bukhari, baginda Rasulullah SAW menceritakan tentang 3 golongan orang yang bermusafir. Lalu ketika bermusafir berehat di sebuah gua, masuk dalam gua, ketika tidur entah berlaku gegaran, mulut gua itu ditutup oleh batu yang besar. Mereka tak boleh nak menolak itu batu. Lalu apa mereka buat? Mereka menjadikan wasilah, bertawassul, menjadikan perantara kepada Allah. Apakah perantara yang mereka gunakan? Yang satu orang berkata, ya Allah, saya ini adalah orang yang berbakti kepada orang tua saya, yang saya tak pernah dahulukan orang lain sebelum orang tua saya. Satu ketika saya membawa susu untuk saya berikan kepada orang tua saya. Lalu kemudian saya dapati orang tua saya itu sudah tidur sebelum susu saya berikan. Saya tunggu orang tua saya untuk saya beri susu tersebut, walaupun anak-anak saya meraung-raung di bawah meminta susu yang saya pegang. Saya tak bagi kepada mereka untuk saya bagi kepada orang tua saya. Ya Allah, kalau amalan ini adalah amalan yang Engkau terima sebagai tanda bakti saya kepada orang tua saya, mohon Engkau lepaskan, bebaskan kami daripada masalah kami ini. Maka batu itu bergerak sikit, tapi tak boleh keluar. Satu lagi berdoa, ya Allah, saya ini adalah orang yang pernah didatangi oleh seorang perempuan yang meminta hutang kepada saya, dan saya syaratkan kepadanya untuk menyerahkan kehormatannya kepada saya. Dalam keadaan terjepit, dia pun mengiyakan. Ketika saya menghampiri kepadanya, dan dia pun berpesan mengingatkan kepada saya untuk berhati-hati dan takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala atas perbuatan itu, maka saya pun ketika itu berhenti dan tidak meneruskan. Ya Allah, dan saya halalkan hutang saya itu kepada dia. Kalau amalan ini adalah saya lakukan memang karena takut kepada Engkau, selamatkan saya daripada masalah ini. Maka batu itu pun bergerak untuk kali yang kedua, tapi tak boleh keluar. Yang ketiga pun berdoa, ya Allah, saya mempunyai seorang pembantu yang bekerja dengan saya. Setelah tiba masa nak bagi gaji, dia tak datang nak ambil gaji. Lama dia tak datang, maka saya simpan duit itu dan saya investkan, yakni dikembangkan duit itu sampai banyak, dibelikan kambing, sehingga kambing daripada hasil gaji anak buah saya itu memenuhi di antara dua wadi, dua lembah, dua gunung, penuh kambingnya. Ketika anak buah saya datang meminta gajinya, saya berikan itu semua kambing yang saya kembangkan daripada hasil gaji orang itu. Yang orang itu tak percaya, betul ke? Dia kata, betul, ini adalah hasil daripada gaji kamu, saya kembangkan. Maka kata orang itu mengatakan, ya Allah, dan dia pun bawa itu kambing semua. Kalau apa yang saya buat ini adalah amalan yang Kau ridai, bebaskan kami daripada masalah kami itu. Maka batu itu pun bergerak keluar, dan semua ketiga orang itu dapat melepaskan diri atau bebas daripada masalah yang mereka hadapi. Syahid adalah 3 orang tadi yang meminta berdoa kepada Allah adalah menggunakan perantara. Yang satu guna perantara bakti kepada orang tua. Yang satu menggunakan perantara rasa takutnya kepada Allah dengan meninggalkan perzinaan. Yang satu berdoa kepada Allah menggunakan perantara amanah, hak orang lain yang diberikan sesuai dengan yang semestinya. Maka doa itu yang menggunakan perantara, Allah Subhanahu wa ta'ala
pun bebaskan mereka daripada masalah tersebut. Dan tidak semua menggunakan perantara itu salah, sebab Allah dalam ayat yang lain menyuruh kita menggunakan perantara. Dalam ayat yang ini Allah melarang orang-orang kafir menggunakan perantara, yakni di dalam akidah tauhid kita kepada Allah tidak meyakini adanya unsur ketuhanan kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Tetapi bila mana dalam hal ibadah kita memohon kepada Allah melalui perantara, maka perkara itu adalah perkara yang diperbolehkan, sebagaimana hadis tadi yang saya sebutkan. Baginda Rasulullah bersabda, "Dawu mardakum bisadaqat." Ubatilah orang-orang sakit kamu itu dengan kamu bersedekah. Yakni melalui perantara bersedekah Allah akan bagi kesembuhan kepada orang sakit yang ada di rumah kita, atau mungkin kita sendiri yang sakit. Wasilah sedekah menjadi sebab kesembuhan dari Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam hal ini tidak semua perantara itu salah. Yang salah adalah kita menggunakan perantara kepada makhluk yang kita meyakini kepada makhluk itu boleh mendatangkan manfaat atau mudarat dengan zatnya. Maka dalam hal ini adalah menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau menggunakan perantara makhluk tapi tetap berkeyakinan yang mendatangkan manfaat dan menolak mudarat, itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Contohnya seorang yang meminta agar supaya makhluk itu mendoakan, bukan dia berkeyakinan makhluk itu boleh mendatangkan manfaat, tak, makhluk itu wasilah perantara untuk mendoakan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ulaika alladziina yad'uuna yabtaghuna ila rabbihim wasilata ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna 'adzabah inna 'adzaba rabbika kana mahdzura. Sesungguhnya azab Tuhanmu itu adalah amat ditakuti. Wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha qabla yaumil qiyamati aw mu'adzibuha 'adaban shadidan kana dzalika fil kitabi mastura. Wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kadzdzaba bihal awwalun wa atayna thamudan naqata dan tiada boleh maju atau saya maju? Allah. Ayat. Baik. Ayat yang ke-57 Allah Subhanahu wa taala berfirman, orang-orang yang mereka sembah mencari wasilah, yang ke-58.
Dan tiada di antara penduduk satu negeri melainkan kami membinasakannya sebelum hari kiamat atau menyeksanya dengan seksaan yang keras, yang demikian itu telah termaktub dalam Al-Kitab. Yani Allah Subhanahu wa taala menyikapi kepada penduduk, penghuni sebuah negeri yang kufur kepada Allah Subhanahu wa taala, yang derhaka kepada Allah Subhanahu wa taala, akan dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dunia. Kehancuran yang dialami oleh mereka di dunia adalah dengan dua: dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk diadab di akhirat, atau diadab oleh Allah di dunia dengan kehancuran negeri itu untuk diadab juga di akhirat. Yani dalam ayat ini, wa in min qaryatin, tidaklah setiap negeri itu illa nahnu muhlikuha, mestilah kami Allah akan menghancurkan kepada negeri tersebut qabla yaumil qiyamah, sebelum hari kiamat, au mu'adzibuha, atau kami akan mengadab kepada mereka dengan adab yang pedih. Kehancuran dimaksudkan adalah dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala, atau kehancuran dimaksudkan oleh Allah dengan adab menimpa kepada mereka sekaligus. Namanya adabul istiqsal. Ada satu adab namanya adabul istiqsal. Istiqsal itu adalah adab yang menyeluruh, yang kena kepada semua akan dikena oleh Allah SWT. Tak kira yang baik, yang tak baik, akan kena semua. Seperti adab yang berlaku kepada umat Nabi Nuh AS, atau adab yang berlaku kepada umat Nabi Saleh AS, atau umat yang berlaku kepada umat Nabi Lut, adab yang berlaku kepada umat Nabi Lut AS. Semuanya adalah merupakan adab yang menyeluruh, yakni kena kepada semua, dihancurkan keseluruhannya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Adab istiqsal seumpama ini adalah dijamin oleh Allah untuk tidak berlaku kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dijaminnya oleh Allah disebabkan oleh kerana permohonan doa Nabi kepada Allah untuk tidak diadab umatnya dengan adab yang seumpama itu. Kalau kita dapati dalam umat Nabi Lut alaihissalam, ketika Allah ingin mengadab kepada umat itu secara keseluruhan, terlebih dahulu Allah suruh Nabi Lut dan orang-orang beriman pergi keluar dulu daripada kampung itu. Baru setelah mereka keluar waktu subuh, Allah hantarkan Jibril untuk menciduk itu negeri umat Nabi Lut dengan sayapnya, lalu diciduk oleh Jibril dan diangkat pergi ke langit. Yani bukan sampai ke langit, sampai menghampiri kepada langit yang pertama, sehingga suara gonggongan anjing pengikut umat Nabi Lut didengar oleh penduduk langit, yakni oleh para malaikat. Lepas itu dibalik macam ni oleh Allah SWT, dihancurkan. Maka dihancurkan sehancur-hancurnya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Demikian juga umat Nabi Saleh yang diadab oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan dihantarkan angin yang menyebabkan mereka terpelanting dan mati, ataupun umat yang lain dengan suara teriakan, dengan teriakan itu mereka akan mati, wahakada, dan seterusnya. Pelbagai jenis adab istiqsal yang dikenakan oleh Allah kepada umat-umat yang terdahulu. Ada yang diadab dengan angin, ada yang diadab dengan suara, ada yang diadab oleh Allah dengan seperti umat Nabi Lut diciduk terus dihancurkan, ada yang diadab dengan air turun daripada langit dan juga daripada bumi keluar seperti umat Nabi Nuh alaihissalam. Sedemikian juga banyak adab-adab yang diberikan oleh Allah kepada umat-umat sebelum umat Nabi Muhammad SAW. Apa sebab Allah hantarkan adab kepada mereka? Ingkarnya mereka, derhakanya mereka, kufurnya mereka, dan mencabarnya mereka kepada Allah. Dan tiada lagi peluang hidayah yang boleh didapat daripada mereka, diadab oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dalam Al-Quran Allah kisahkan adab-adab seumpama ini yang berlaku kepada umat sebelum Nabi. Nabi pun diberitahu. Ketika Nabi diberitahu tentang adanya umat yang diadab oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan turunnya
adab daripada langit, berupa hujan batu umpamanya, maka Allah Subhanahu wa taala ketika menceritakan kepada Nabi, kata baginda Rasulullah, ya Allah, lindungilah umatku daripada adab yang sedemikian. Maka Allah menjawab, aku jamin aku tidak akan adab umatmu dengan adab yang seumpama itu. Ketika Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang adab yang Allah keluarkan daripada bumi, terbuka bumi, masuk macam tu pun ada juga berlaku. Maka Nabi SAW berdoa, ya Allah, selamatkan, lindungi umatku daripada adab yang seumpama itu. Allah menjawab, okey, aku jamin. Daripada permohonan Nabi memberikan satu kejelasan kepada kita sebagai umat Nabi Muhammad SAW, kalau umat ini tidak akan diazab oleh Allah dengan azab al-istisal yang turun daripada langit, kena kepada semua, atau daripada bumi, kena kepada semua. Kalau berlaku kepada sebahagian negara atau sebahagian negeri, ianya bukan bermakna azab al-istisal. Istisal dikena kepada semua sekali. Ini tidak berlaku kepada umat Nabi Muhammad, sebab jaminan yang Allah beri setelah diminta oleh Nabi Muhammad SAW. Ketika Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang adanya azab perbalahan antara umat, Nabi pun berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya umatnya diselamatkan daripada azab seumpama itu. Pun bahagian daripada azab. Saling berbalah itu, berselisih, bergaduh sesama sendiri, itu pun azab. Nabi pun berdoa, ya Allah, selamatkan umatku daripada azab yang sedemikian. Kata Allah Subhanahu wa taala, itu satu ketentuan yang akan berlaku kepada umatmu. Yani nanti azab daripada atas, okey, Allah jamin. Daripada bawah, Allah jamin tidak akan berlaku. Tapi yang akan berlaku, kita bergaduh sesama kita. Kita bergaduh tak bergaduh? Kita bergaduh. Dan dalam hal ini kita dapat memahami bahwasanya kemungkaran itu, kekufuran itu adalah sebab kepada umat terdahulu untuk Allah mendatangkan azab. Kekufuran, kemungkaran adalah sebab di mana Allah menghancurkan kepada umat-umat yang terdahulu. Kalau kemungkaran menjadi sebab kehancuran azab dari Allah Subhanahu wa taala, demikian juga kemungkaran dan juga kekufuran itu menjadi sebab keburukan yang akan menimpa kepada umat manusia. Kalau bukan dengan azab al-istisal, karena dijamin oleh Allah tidak akan berlaku, tapi ia adalah umpama satu malapetaka yang menimpa kepada umat manusia. Bila mana dibiarkan, akan boleh mendatangkan perkara-perkara yang buruk yang kita tidak dapat mengelak daripada perkara tersebut. Contohnya, ketika orang sudah mendakwa akan adanya seks bebas dan pelbagai dakwahan yang dibawa, slogan yang dibawa untuk kebebasan yang sedemikian, Allah baru hantarkan satu saja penyakit yang sampai sekarang orang pening kepala dan sangat takut. Dan kalau sudah dan itu penyakit bukan hanya terkadang boleh terkena kepada orang yang mengidap sahaja, tapi boleh kena kepada orang yang waras. AIDS, HIV, itu baru satu. Ada penyakit-penyakit yang lain yang disebabkan oleh kerana mungkar tersebut, yang hingga hari ini orang takut. Yang tak kena boleh kena, entah kalau terkena minum daripada gelas yang selepas diminum dan ada jenis kuman yang ada jangkit masuk dalam, boleh kena juga. Entah perpindahan itu melalui suntikan, mungkin Allahu a'lam. Daripada mana itu semua penyakit datang? Mungkar yang dibuat. Itu baru HIV. Belum lagi penyakit-penyakit yang lain, wal'iyadzubillah, semuanya disebabkan oleh kerana kemungkaran yang diangkat untuk mencabar kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Semakin orang mahu mencabar, semakin manusia akan terdedah dengan hukuman dari Allah Subhanahu wa ta'ala, yang manusia itu
dihantui dengan perkara-perkara yang menakutkan kepada mereka. Wa min qaryatin illa nahnu muhlikuha qabla yaumil qiyamah aw mu'adzibuha 'adaban shadidan kana dhalika fil kitabi mastura wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kadzdzaba biha al-awwalun wa atayna thamuda an-naqata mubsiratan fadhalamu biha wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Ayat 59 Allah Subhanahu wa taala berfirman, dan tiada yang melarang kami untuk mengirimkan ayat-ayat mukjizat kepada Nabi Muhammad SAW, melainkan kerana didustakan juga mukjizat itu oleh orang-orang dahulu. Dan kami berikan kepada Thamud unta sebagai keterangan, tetapi mereka menzaliminya. Kami tidak mengirim ayat-ayat itu kecuali untuk menakutkan. Kaum musyrikin meminta pelbagai jenis ayat daripada baginda Rasulullah SAW. Di antara mereka mengatakan, kami tidak akan beriman kepada kamu sehingga kamu tunjukkan kepada kami macam mana kamu pancutkan air daripada bawah, atau kamu tunjukkan kepada kami kalau kamu menaiki tangga ini menuju ke langit, sampai ke langit kamu terima surat daripada Tuhanmu, kamu bawa balik surat itu kepada kami, turun ke bawah, dan kitab itu termaktub untuk kami dapat baca. Ini tuntutan-tuntutan yang mengarut, yang bukan tujuannya nak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Tujuannya adalah kedegilan. Adalah merupakan satu sikap Allah bila mana dicabar oleh manusia, cabarannya itu dipenuhi oleh Allah, lalu orang itu tak mahu beriman, Allah akan adab dengan adab sehancur-hancurnya. Itu ketentuan Allah. Bila mana ada hamba mencabar kepada Allah untuk menuntut sesuatu, dipenuhi apa yang dituntut, tapi tak mahu beriman, akan dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi mereka yang menuntut sesuatu kepada Rasulullah tidak dipenuhi oleh Allah apa yang dituntut oleh mereka, bukan oleh kerana Allah tak nak bagi, tapi karena khawatir mereka tak mahu beriman, diadab sehancur-hancurnya oleh Allah. Dan itu juga yang tak disukai oleh Nabi Muhammad SAW. Makanya Nabi ketika dicabar demikian, Nabi menjawab, hal kuntu illa basyaran rasulah, saya ini manusia rasul, yakni manusia yang hanya patuh kepada Allah, bukan seperti mana kamu nak dakwah saya boleh buat apa saja, boleh naik pergi langit, turun bawa kitab, boleh terus keluarkan air daripada bumi. Walaupun perkara-perkara mukjizat Nabi pernah lakukan, Nabi pun pergi ke langit juga. Nabi pun pancutkan air bukan daripada bumi, daripada tangannya, yang lagi lebih hebat. Kalau air pancut daripada bumi, memang wajar banyak air keluar pergi daripada bumi, tapi daripada tangan lagi lebih hebat. Nabi boleh lakukan, tapi kenapa pada ketika itu Nabi tidak melayan cabaran kepada mereka? Sebab kalau Nabi tunjukkan juga dan mereka tetap tidak mahu beriman, karena mereka ketika bertanya bukan untuk beriman tapi untuk mencabar kepada Nabi, Allah akan adab kepada mereka. Itu pun tidak mahu Nabi berlaku kepada mereka, sebab Nabi nakkan mereka beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Nabi tidak mahu mereka diadab oleh Allah. Wa ma mana'ana, sesungguhnya kami tiada yang menghalang kami, an-nursil bil ayat, untuk kami hantarkan ayat-ayat mukjizat itu, melainkan yang menghalang kami untuk menampakkan mukjizat-mukjizat itu adalah pendustaan daripada orang-orang yang terdahulu, yang tidak akan beriman. Contohnya, wa atayna thamudan naqata mubsiratan. Contohnya, kamu nak tahu bagaimana aku tunjukkan ayat, adalah onta yang aku utuskan kepada kaum Thamud, yang aku berikan kepada kaum Thamud, mubsiratan, jelas. Onta jelas, bukan onta bayang-bayang, bukan onta magic. Onta jelas, real onta, tapi kejadian onta itu adalah unik. Onta itu keluar daripada batu. Itu disaksikan oleh kaum Thamud di hadapan mata mereka sendiri. Batu besar keluar onta. Onta itu pun juga memberikan susu yang tak pernah habis, diberikan kepada semua kaum Thamud. Dikelilingi onta itu pun dah macam ada remote dari Allah Subhanahu wa taala untuk bagi tahu pergi ke mana untuk diperah susu. Fa
fa'aqarun naqata, disembelih itu onta, mencabar atau tak mencabar. Mereka yang minta kepada Nabi Allah Saleh supaya dikeluarkan satu mukjizat, Nabi Saleh pun tunjukkan mukjizat tersebut, mereka tak mau beriman. Diazab oleh Allah Subhanahu wa taala dengan dihancurkan sehancur-hancurnya. Sikap Allah kepada manusia yang mencabar kepada Allah untuk diberikan sesuatu perkara yang dianggap luar biasa oleh mereka dan Allah berikan, lalu mereka tak beriman, Allah akan mengazab kepada mereka dengan azab yang sehancur-hancurnya. Itu sudah ketentuan Allah. Demikian Nabi Isa alaihissalam ketika dicabar oleh Allah oleh pengikutnya untuk menurunkan makanan daripada langit. Kata Allah Subhanahu wa taala, aku turunkan, tapi kalau mereka tidak beriman, aku hancurkan mereka sehancur-hancurnya. Wahakala, sifat Allah akan menghancurkan kepada mana-mana umat yang mencabar kepada Allah untuk mendapatkan apa yang diinginkan daripada Allah supaya meyakinkan dirinya. Bila mana dibagi tak beriman, tak yakin kepada Allah, Allah akan hancurkan kepada mereka. Oleh sebab demikian, terkadang itu mengelak daripada meminta perkara-perkara yang mencabar kepada Allah lebih baik berbandingkan kita meminta yang pada akhirnya kita tak mampu untuk menunaikan hak daripada apa yang telah ditunjukkan daripada ayat-ayat tersebut oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa idh qulna laka inna rabbaka ahata bin nas wa ma ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan lin-nasi wash-shajarata al-mal'unata fil Qur'an wa nukhawifuhum fama yaziduhum illa tughyanan kabira. Ayat yang ke-60. Dan ketika kami berkata kepada engkau, sesungguhnya Tuhanmu meliputi semua manusia, kami tidak jadikan penglihatan mimpi yang kami perlihatkan kepada engkau ketika Isra melainkan sebagai cubaan bagi manusia, dan begitu juga pohon kayu yang terkutuk dalam Al-Quran kami menakutkan mereka, tetapi yang demikian itu tidak menambah melainkan keberhasilan yang besar. Ini mikrofon susah berlihat. Ayat yang ke-60 ini bercerita tentang Isra dan juga Al-Mi'raj. Kita pun berada di bulan Isra dan Mi'raj, bulan Rajab. Allah. Ayat yang ke-60. Dan ketika kami berkata kepada engkau, sesungguhnya Tuhanmu meliputi semua manusia, yakni mengetahui akan hal ehwal seluruh makhluknya daripada kalangan manusia, suara hatinya, keadaannya, keperluannya. Dan Tuhanmu, dan kami tidak menjadikan penglihatan mimpi yang kami perlihatkan kepada engkau ketika Isra melainkan sebagai cubaan bagi manusia. Dan begitu juga pohon kayu yang terkutuk dalam Al-Quran, yakni pohon zakum,
Kami menakutkan mereka, tetapi yang demikian itu tidak menambah melainkan kederhakaan yang besar. yakni Allah bercerita tentang apa yang berlaku kepada baginda Rasulullah dari peristiwa Isra dan Mi'raj, yang mana surat yang kita bahas adalah surat Al-Isra. Surat Al-Isra, saya sudah mukaddimah awal, saya sudah sampaikan bahwasanya mempunyai dua makna. Yang pertama adalah Isra, bermakna daripada surat, artinya adalah surat Israel, yakni menceritakan tentang kisah Bani Israel. Dan juga Al-Isra melibatkan, menyentuh tentang peristiwa kejadian Al-Isra, yaitu perjalanan Nabi Muhammad SAW daripada Masjidil Haram menuju kepada Masjid Al-Aqsa. Dalam perjalanan itu Allah Subhanahu wa taala memperlihatkan kepada Nabi SAW ar-ru'ya. Wa idh qulna laka inna rabbaka ahata bin nas. Dan ketika kami berkata kepadamu, wahai Muhammad, wahai Rasulullah, sesungguhnya Tuhanmu maha mengetahui keadaan seluruh manusia, dan kami tidak jadikan mimpi yang kami tunjukkan kepada kamu kecuali fitnah untuk manusia. Mimpi apa yang dimaksudkan dalam ayat ini? Mimpi yang dimaksudkan adalah bukan mimpi seseorang yang melihat di dalam tidurnya akan satu kejadian tertentu. Itu namanya mimpi dalam tidur. Tapi ar-ru'ya yang dimaksudkan ini adalah apa yang dilihat oleh Nabi SAW dalam peristiwa Isra dan juga Al-Mi'raj. Apa yang dilihat oleh baginda Rasulullah dalam peristiwa Isra dan Mi'raj adalah bukan mimpi. Bukan mimpi. Apa yang Nabi tengok? Sebelum kita nak bahas tentang mimpi ini, Nabi melihat beberapa kejadian. Yang pertama, Nabi SAW tengok burak secara real. Yang kedua, Nabi menaiki burak dengan perjalanan yang begitu jauh. Yang ketiga, Nabi berjumpa dengan Nabi Musa di Palestin, situ berada dalam kuburnya sedang salat. Nabi melihat dalam perjalanan itu semua para anbiya berada dalam Masjid Al-Aqsa, daripada Nabi Adam sampai Nabi Isa alaihissalam. Dan di situ Nabi disuruh oleh Jibril untuk menjadi imam. Di dalam perjalanan itu Nabi tengok Jibril real secara nyata untuk kali yang kedua. Dalam perjalanan itu Nabi naik itu daripada Masjid Al-Aqsa terus naik ke langit, jumpa di langit pintu, langit ketuk pintu, buka pintu, di situ ada malaikat jaga pintu. Naik langit yang di langit yang pertama jumpa dengan Nabi Adam alaihissalam, naik langit yang kedua, buka pintu, dibuka pintu ada malaikat jaga, jumpa dengan Nabi Yahya di situ. Naik langit yang ketiga terus. Ini kejadian-kejadian yang luar biasa yang Nabi nampak, yang semuanya itu bukan berada di alam dunia yang nyata yang dialami oleh manusia. Nabi jumpa dengan alam nyata, tengok Baitul Maqdis, jumpa dengan alam arwah, jumpa dengan Nabi Musa, jumpa dengan alam langit, jumpa dengan malaikat, jumpa di situ juga nampak orang berada dalam keadaan diadab di neraka, orang potong bibirnya berkali-kali, dibalikkan lagi sempurna, dipotong lagi di neraka, sementara neraka masih kosong, tak ada orang. Nabi nampak orang hancurkan kepalanya, boleh balik, dihancurkan balik, boleh balik. Diberitahukan kalau itu orang yang berat untuk menunaikan salat, itu orang berada dalam neraka, sementara tak ada orang pun dalam neraka. Nabi nampak orang berada dalam syurga. Nabi nampak mencium bau masyitah, seorang wanita muslimah yang menyikat rambut anak perempuannya Fir'aun, bau wanginya berada di sana. So itu semua perkara-perkara yang di luar akal untuk dapat menggambarkan dan membayangkan. Itu semua adalah perkara yang diperlihatkan, itu baru sikit yang diperlihatkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad. Nabi nampak Sidratul Muntaha, Nabi nampak bagaimana Nabi Ibrahim, Nabi jumpa dengan Nabi Musa, Nabi naik pergi ke langit, Nabi terus ke atas tempat yang Jibril pun tak boleh sampai juga. Nabi bercakap dengan Allah Subhanahu wa taala. Perkara yang luar biasa, tak pakai oksigen, nak pergi naik pergi atas itu, tak ada pun benda nak macam kapal terbang jatuh supaya kita letak sini untuk kita boleh bernafas. Subhanallah, kejadian yang teramat luar biasa kepada Rasulullah, yang itu di luar kemampuan akal untuk menilainya. Itu bahagian daripada sebahagian yang diperlihatkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad SAW. Kesemuanya itu adalah fitnah, dugaan, ujian. Kepada siapa? Kepada orang-orang itu yang tak boleh percaya tu.
kepada orang-orang yang nak menggunakan akal tuh. Oleh hal dikatakan mimpi, yakni bukan berarti Nabi melihat dalam mimpi, atau bukan berarti Nabi yang ditunjukkan itu semua dalam mimpi. Kalau itu dalam mimpi, apa keistimewaannya Isra dan Mi'raj? Kita pun boleh mimpi juga. Ada orang mimpi Nabi, ada orang mimpi malaikat, ada orang mimpi Allah. Percaya tak ada orang mimpi Allah Subhanahu wa ta'ala? Imam Ahmad bin Hanbal pernah bermimpi Allah. Yani janganlah kita nak bayangkan itu Allah wujud tertentu. Tak, dia bermimpi, bercakap dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau dalam mimpi tak ada perkara yang istimewa. Orang tidur setengah jam, dia mimpi pergi umrah, dia pergi ke Turki, dia pergi ke Mesir, dia pergi ke mana saja. Sementara naik flight nak pergi ke Mesir, pergi ke Arab Saudi, situ nak pergi umrah pun dah 13-12 jam nak pergi. Ini setengah jam pergi 4 negara. Itu baru dalam alam tidur. Orang biasa pun boleh buat macam tu. Kalau perkara Isra dan Mi'raj berlaku kepada Rasulullah dalam keadaan Nabi itu tidur, mimpi, apa istimewanya kalau boleh dikongsi sama dengan orang lain? Tapi oleh kerana Isra dan Mi'raj bukan mimpi, baru dia satu hal yang istimewa bagi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh kerana demikian ahli sunnah wal jamaah berpandangan kalau peristiwa Isra dan Mi'raj Rasulullah adalah dengan ruh dan jasad juga, bukan Nabi tengok dalam mimpi. Karena kalau mimpi boleh dikongsi sama dengan yang lain untuk bermimpi dan melihat. Ada orang mimpi masuk syurga? Ada. Banyak orang cerita dengan saya mimpi masuk dalam syurga. Kalau itu mimpi, apa istimewanya bagi baginda Rasulullah? Tapi Nabi adalah dengan jaga, dengan ruhnya, dengan jasadnya, pergi ke tempat jumpa dengan Allah, tengok itu syurga, tengok itu macam mana neraka, wahakalah. Maka itu semua adalah merupakan dugaan. Kepada siapa? Kepada manusia yang ada pada waktu itu. Macam mana dugaannya? Nabi ketika balik, Nabi beritahu, saya semalam pergi Baitul Maqdis. Kata Abu Jahal mengatakan, hei, semalam kamu pergi Baitul Maqdis dan pagi ini kamu ada di sini? Dia kata, ya. Kamu pergi dengan tubuh balang? Ya, saya pergi dengan itu, tengok situ. Kata Abu Jahal mengatakan, aku nak panggil orang ramai untuk datang berkumpul. Adakah kamu akan bercakap macam mana kamu cakap kepada saya? Nabi kata, ya, saya akan cakap. Ummu Hani, sepupu Nabi, saudara perempuan Sayyidina Ali bin Abi Thalib dah bagi tahu, jangan kau cerita kepada orang lain. Kata Nabi, kalau dia tanya, aku jawab. Apa kau nak simpan? Allah yang bagi, yang lakukan itu semua. Apa nak disimpan? Panggil orang. Abu Jahal panggil. Diceritakan adalah baginda Rasulullah, yang satu tepuk kepala, yang satu gigit tangan, yang satu entah macam mana nak mengatakan semalam nak pergi Baitul Maqdis, pagi dah sampai berada di Mekah, sementara perjalanan sebulan, balik pun sebulan, 2 bulan nak pergi sana. Macam mana dalam sebahagian malam? Kata seorang daripada mereka, kalau kamu memang betul pergi ke Baitul Maqdis, tunjukkan kepada saya berapa tiang Baitul Maqdis. Yang pada waktu itu pernah pergi Baitul Maqdis pun tak terlintas nak menghitung berapa banyak tiang di sana. Tapi saja nak tanya, kata baginda Rasulullah, dihitung 1, 2 sekian. Lepas tu kata baginda iltabasa, yakni saya miss berapa tiang yang saya tak sempat menghitungnya. Allah Subhanahu wa ta'ala buka itu Baitul Maqdis di hadapan saya dan saya dapat menghitung jumlah bilangan tiang yang ada dalam Baitul Maqdis, dan aku ceritakan kepada mereka. Kata Sayyidina Abu Bakar mengatakan, benar apa yang kamu kata, kata Sayyidina Abu Bakar, sebab Sayyidina Abu Bakar pernah pergi sana dan jumlah tiangnya persis macam mana Nabi kata dan disifatkan oleh baginda Rasulullah. Apa kata orang-orang yang tadi tanya? Yang tanya tadi berapa jumlah bilangan tiang, setelah Nabi jawab, kamu ini penyihir kuat, penyihir hebat. Jumlah tiang Masjid Baitul Aqsa pun kamu boleh tahu. Sebab bertanyanya bukan nak nak beriman, bertanyanya adalah untuk menjatuhkan. Tapi tetap sebahagian daripada mereka beriman keluar daripada Islam, merepek orang, mengarutkan orang. Macam mana mengatakan pergi Baitul Maqdis? Tapi bagi orang yang mantap imannya seperti Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq,
yang ikut hukum logik itu memang perkara itu tak boleh berlaku, tapi ikut hukum logik akal yang artinya iman percaya kepada kekuasaan Allah walaupun tak boleh diterima oleh akal, kata Sayyidina Abu Bakar mengatakan, kalau dia memang berkata macam itu, saya percaya. Saya lebih percaya yang lebih hebat daripada itu. Itu baru cerita daripada Mekah ke Baitul Maqdis yang hanya sebulan pergi, sebulan balik. Belum cerita pergi ke langit. Belum cerita tentang macam mana berjumpa dengan Nabi Musa. Belum cerita tentang bagaimana dia berjumpa dengan Burak. Bagaimana wa ma ja'alna ar-ru'ya, dan kami tidak jadikan mimpi. Saya ulangi lagi, mimpi yang dimaksudkan adalah apa yang Nabi lihat, tapi bukan bermakna Nabi bermimpi. Lalu kenapa digunakan kalimat mimpi? Sebab apa yang biasa dilihat oleh orang itu dalam mimpi, selalunya mereka itu tidur di waktu malam. Oleh kerana perjalanan Isra dan Mi'raj itu di waktu malam, Allah sebutkan apa yang dilihat itu adalah di waktu malam, umpama adalah sama dengan mimpi, tapi bukan mimpi. Tidak kami jadikan apa yang kamu lihat itu dari peristiwa Isra melainkan fitnah dugaan kepada manusia, yakni kepada Sayyidina Abu Bakar. Semakin mantap iman kepada orang-orang tertentu yang kufur, yang bukan kepala, yang tak percaya, yang menuduh macam-macam, pun dugaan kepada mereka. Wa syajaratul mal'unatul Quran, dan juga pokok yang dilaknat oleh Allah dalam Al-Quran, yakni daripada pokok Az-Zaqum. Wa nukhawifuhum fama yaziduhum illa tughyanan wa kufra wa tughyanan kabira, dan sungguh kami menakutkan kepada mereka tentang perkara-perkara itu, tidak menambah kepada mereka kecuali kedebilan dan kekufuran. Wallahu ta'ala a'lam bis-shawab. InsyaAllah kelas akan datang kita akan sambung kepada ayat yang ke-61. Hari ini kita bahas berapa ayat? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ayat. InsyaAllah ayat yang berikutnya, InsyaAllah ayat yang ke-61 InsyaAllah. Ada yang mau tanya? Nah,